小婷呀，喏、哦，变咩变干啥？还变干啥？喏、哦、，IT 的嘛的呢 ，C 位的嘛对，喏 ，M E C 位的嘛的对，喏、哦、，Electrical Mechanical Diploma Advanced Diploma 呢 ，B 的嘛的 ，B 的嘛的呀 ，Video 哇好记呢，不 Video Two 啊，老把好记啊，没错，喏 ，IT 的嘛的。Bachelor of Applied Science ID Ude Lure, Elari Gia, Gia Kama, I'm a Ninga Bidare, I give a Dengue College of Consulate, the Alma Bidare, no, Neo, Kilero Rabbit. No, Little Raya, I'm a Lila Amaro, ICD 3 or 4 material sign on Lila Ami, engineering material body, any Alma Shire video you Gia Makede, you know, Dima Shire, Lima Shire, Sao, Download Low, now Dima Bade, Kana, the Ariado. Ini material di sana pada akan ini elari, no elari bau ini, biro daria, no treatment, no semula mula mama tahu ni, no biji si mium tu ni, kadu ni elari ni betul ni, no pingan lah. Di awal si ni, no I 0120 surau, kiri lo biro ma, no di mana si ni, no assignment lo awam, assignment lo dekah ma, biro di yang ni biji si wari lo awam je ni. Nabi M E C ni mana ya lo? Tali lama so ini BA 690, macam ni ke estimated lama. Eh, notes kalau ni macam ni notes utang lo lama. Nabi awak bila lah video bila le, no, ai video cipa, cipio ma, di lima pare, no, ai dia ma, di BA 690, macam ni ke estimated soalau, no, kira lo, elau pun pun ni ai soalau lama lama kira. No, tadi bapa lama, ai dia mana ni, no. Masalah ini yang saya sebut mari balik lah, memang boleh nak cede. Nampi elektrik yang macam ni ke sebut mari ya lo, TV video juga lah cede, lah I video. Elektrik yang macam ni ke sebut, evan di bawah tu mari ya, ne, evan di bawah tu mari, bila bila juga TV video siapa me, lo mah I mah sihir ni mah, tahu yo ibra mah sihir, no, I mah sihir ni, no, ah, kalau lo I juga ada ni college dogus le, form 3209 weekly lesson .htm, I yang ni yo wah. Tahu yo ibu mahu ni lah, eh tahu mai, tahu yo ibu mah, kena tersayang ni, no, elektrikal mekanik CV, evan ibu mah, domo bide, domo, no, elektrikal mekanik CV, pilih saja ni, ni lah macam ni.